tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat bencana di Johor ketika ini meskipun mangsa banjir sudah melebihi 40,000 orang. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau berpuas hati dengan pengurusan bencana di negeri itu dan meminta semua agensi terlibat membantu sehabis baik dalam mengurangkan beban mangsa yang terjejas. Keputusan kerajaan tidak umumkan darurat kerana jangkaan hujan dah mula berkurangan dan di beberapa tempat sedikit surut walaupun ada masalah di tempat yang termenung ni. Jadi itu memang masalah. Tetapi tidak perlu darurat setakat ini. Dan keadaan mulai surut hari inilah. Anwar memaklumkan kerajaan sudah mengarahkan syarikat berkaitan kerajaan GLC untuk membantu mangsa-mangsa banjir yang terjejas khususnya di Johor. Antaranya Tenaga Nasional Berhad TNB yang telah diarahkan untuk menyelesaikan masalah bekalan elektrik di kawasan yang terjejas. Selain Yayasan Sime Darby yang akan menyediakan kit kesihatan kepada lebih 1,500 keluarga dan mengumpulkan dana tambahan RM20 juta untuk penduduk Johor.